perlu kepada keredaan ibu bapa. Ha, perlu kepada keredaan ibu bapa terlebih dahulu sebelum meraih keredaan Allah. Ridha Allah fi ridha walidain. Keredaan Allah Taala bergantung kepada keredaan ibu bapa. Bapa ramai yang hebat di surau masjid tetapi jadi anak derhaka di rumah. Di luar masjid masuk, di rumah dia, di mana sahaja. Ada sengah dia tak balik rumah langsung. Dia sanggup duduk kat rumah kawan-kawan dia. Rumah adik-beradik dia, rumah sendiri mak ayah duduk tunggu dia tak balik. Apa tuan-tuan? Ada dalam masyarakat kita. Dia ingat bila Allah Ta'ala lihat segala kebaikan dia, kebajikan dia. Allah Ta'ala akan reda dia. Tengok kepada keredaan ibu bapa dia dulu. Ibu bapa dia suka ke dia? Ataupun tidak suka? Reda ke? Ataupun tidak reda? Uh, maka tak dapat reda kedua ibu bapa atau salah seorang. Salah seorang pun dah cukup dah. Yang menyebabkan Allah Ta'ala nafi reda kepada seorang hamba tersebut. wa نفس روحنا ودمنا قلبنا بيرتاح حوام للي فعلا زينا الكلام نفس الكلام حتى نفس ال المنديل رحمه الله تعالى بدامودان Mudah علمون يمن برمافد pada kita semua dan bahwasanya 68 bawah sekali Dan bahawasanya takut itu satu kelakuan yang dipuji. Takut kepada Allah Ta'ala satu akhlak yang mahmudah. Akhlak yang baik. Dalam menghimpun Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan empat perkara bagi sekalian yang takut akan Allah Ta'ala. Apa maksudnya? Apa kesan kepada seorang yang sungguh-sungguh yang sungguh-sungguh takut dia kepada Allah Taala kesan atau kita kata faedah dan seumpamanya orang yang betul-betul takut kepada Allah Taala ni apa yang dia akan dapat kita boleh lihat kepada seorang itu apa yang berlaku kepada diri dia baik Maka dinyatakan di sini ada empat perkara. Yang pertama, hidayah. Maksudnya, pertunjuk. Yang kedua, rahmat. Belah kasih daripada Allah Ta'ala. Yang ketiga, pengetahuan. Dan yang keempatnya, redha. Daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada empat perkara. Berdasar kepada beberapa ayat yang di bawah. Bila kita baca, kita renung, maka apa yang disebut di sini adalah benak. Ada beberapa perkara, ada empat. Pertama kita lihat dalam suratul A'raf. Firman Allah Ta'ala, Hudau wa rahmatan lillazinahum dirabbihim yarhabun artinya petunjuk dan rahmat bagi sekalian mereka yang takut akan Tuhan mereka itu. Jadi sekarang kita kena usaha untuk rasa takut kepada Allah. Supaya kesan ini, faedah ini kita dapat. Semua orang yang sihat akalnya dia nak kepada petunjuk Petunjuk daripada makhluk pun kita mau, apatah lagi ni petunjuk daripada yang buat makhluk. Yaitu Allah Subhanahu wa taala. Tapi tak akan dapat petunjuk, tak akan dapat hidayah melainkan ni dulu. Apa dia? Rasa takut sungguh-sungguh kepada Allah Taala. Macam mana? Ha, ni ini kena tanyalah Tok guru-tok guru kita Tanya mereka yang sudah ada pengalaman ilmu yang mantap, insya-Allah depa akan bimbing kita, murabi kita, mursyid kita insya-Allah. Depa akan bimbing, depa akan asuh kita sehingga kita dapat capai ketakutan. Yaitu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. ini dalil yang pertama, orang yang sungguh takut kepada Allah, hidayah dan juga petunjuk Ataupun kita kata rahmat daripada Allah. Hidayah dan juga rahmat. Kalau kita nak tahu lebih lanjut, ambil satu tajuk yang nama dia hidayah. Ha, di sana akan ada beberapa dalil daripada Quran dan hadis. Yang kata hidayah. Dan cerita-cerita ataupun kisah-kisah daripada mereka yang mendapat hidayah Allah. Itu kesan hidayah tu pada hati kita pada diri kita cukup hebat. Baik. Cuma di sini dia tak terang yang tu hanya dinyatakan orang yang sungguh-sungguh takut kepada Allah ini dia akan dapat. Satu ayat saja ada dua kelebihan. Apa dia? Hidayah dan juga rahmat. Kemudian kita lihat ayat yang seterusnya iaitu surah Fatir. Firman Allah Taala Inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama Yang telah terdahulu. Apa maksud dia tu? Dah ada dah ayat ni pada muka surat sebelah. Dah ada dah. Muka surat 68. Siapa ada kitab boleh tengok. Sudah ada ayat itu. Dan apa artinya? Hanya-sanya takut akan Allah Ta'ala daripada segala hambanya oleh sekalian orang yang alim. Orang yang ada ilmu. Kalau ramai orang ada ilmu, itulah yang disebut sebagai ulama. Ulama sahaja yang takut kepada Allah. Tak capai tahap tu, bukan kata takut. Dia hina, dia perlekeh, dia persenda, bukan sekat kalimah Allah bahkan kepada Allah itu sendiri. Dia hina. Pasal apa? Saya tak tahu. Ha. Yang ada ilmu yang mantap. insya Allah mereka ini terpelihara. Kerana tidak ada di dunia ini yang mereka takut hanya kepada Allah. Ini kalangan yang kita sebut sebagai alim, ulama. Yang seorang alim, kalau ramai itu, ulama. Baik, ini dalil yang kedua apa dia, iaitu Apabila kita ni Sungguh-sungguh takut kepada Allah Maka kita akan ditambahkan lagi ilmu Nak takut kepada Allah Ta'ala kena ada ilmu Apabila kita sudah takut kepada Allah Allah Ta'ala akan tambah lagi ilmu Pasal apa nak ilmu banyak Maka inilah cara dia Dia mengaji sungguh-sungguh sehingga dia takut kepada Allah yang tu yang kedua dalil yang ketiga daripada dalil yang kedua campur yang tadi sudah ada tiga kelebihan yang ketiga iaitu firman Allah Taala dalam suratul bayyinah radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman khashiya rabbah khashyah takut kepada Allah Maka Allah Ta'ala akan reda kepada mereka. Kita nak yang tu saja. Tak payah yang lain pun tak apa. Apa dia? Reda Allah. Dan. kalau kita dapat macam-macam, itu ini, segala macam habuan, tapi sekiranya kalau Allah Ta'ala tak reda kita, apa paedah kita hidup. Kita nak Allah Ta'ala reda kepada kita, tapi reda Allah, dia ada syarat-syarat yang tertentu. Ha, tidaklah tulus Allah Taala redha antara dia pada. Ha, ini pun boleh buat satu tajuk iaitu redha Allah. Antara dia apa dia? Antara dia perlu kepada keredhaan ibu bapa. Ha, perlu kepada keredhaan ibu bapa terlebih dahulu sebelum meraih keredhaan Allah. Redha Allah fi ridhail ilwalidain. Keredhaan Allah Taala bergantung kepada keredaan ibu bapa. Bapa ramai yang hebat di surau masjid tetapi jadi anak derhaka di rumah. Di luar masjid masuk di rumah dia di mana sahaja ada sengah dia tak balik rumah langsung. Dia sanggup duduk kat rumah kawan-kawan dia. Rumah adik-beradik dia, rumah sendiri mak ayah duduk tunggu dia tak balik. Apa tuan-tuan? Ada dalam masyarakat kita. Dia ingat bila Allah Ta'ala lihat segala kebaikan dia, kebajikan dia, Allah Ta'ala akan reda dia, tengok kepada keredaan ibu bapa dia dulu. Ibu bapa dia suka ke dia? Ataupun tidak suka. Reda ke? Ataupun tidak reda. maka tak dapat reda kedua ibu bapa atau salah seorang. Salah seorang pun dah cukup dah. Yang menyebabkan Allah Ta'ala nafi reda kepada seorang hamba tersebut. Baik. Jadi melalui tiga ayat yang kita baca ini sudah dapat yang kita sebut tadi apa dia? kesan ataupun kita kata faedah apabila seorang itu takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita sebut tadi macam mana cara kita nak takut kepada Allah? Ilmu. Dia apa pun asas dia ilmu. Macam pernah Nabi sebut apa dia? siapa nak kebaikan dunia ilmu siapa nak kebaikan akhirat pun asas dia adalah ilmu hmm. jadi ilmu ni kita kena cari kita kena usaha kita kena ikhtiar di mana tempat ilmu ha, maka hendaklah kita hadirkan diri kita supaya kita dapat ilmu dan sungguh-sungguh kita memantapkan ilmu tersebut maka kita sudah ada satu syarat untuk kita tawan dunia akhirat. Ha apa dia? ilmu.